pagi ni semua dah dah buat lah dan dah tengok. Dah release ke markah dia? Dah, madam. Oh, okay. Okay, jom kita start. Dah start recording. Okay. So, soalan yang pertama kita tengok, dia kata ni adalah equation of circle, cakap represent a circle. Then C, C ni kan mewakili apa? C ni mewakili apa? C ni mewakili apa? Nak juga ya cakap seorang-seorang. C ni radius. C itu adalah dia punya radius. So, bila kita ada satu circle, takkanlah radius dia kosong. So, kalau radius dia kosong, dia adalah satu titik macam tu je. Okay, kalau dia adalah less than zero pun tak boleh juga. Mana boleh radius tu negatif ke? Kan? Tak mungkin radius tu. Radius mestilah positif eh. Radius mestilah positif dan takkanlah juga dia undefined. Okay, tak boleh. Radius mesti positif. So jawapan dia C. Okay, kita pergi kepada basic question yang seterusnya. Vertex of the parabola. So kita tahu basic standard equation of the parabola adalah Y minus K. Ingat K mesti associate dengan Y equals to 4P X minus H. H adalah associate dengan X. So dia punya vertex untuk parabola, dia tak ada center. So vertex dia ni yang akan jadi HK ni eh. So H kita adalah M, K kita adalah kosong. So Y minus 0 squared equals to 4M X minus M. So kita punya vertex adalah M0. Jawapan dia B. So very easy lah soalan ni. Okay, seterusnya kita tengok. Find the coordinate of foci of four ellipse. Find the coordinate of foci for ellipse. Okay, so kita ada. Kita ingat mesti compare dengan dia punya basic standard. Dia punya standard equation lah. Eh. Baru awak macam boleh buat dia. Kalau tak, nanti awak sendiri pun blur, tak tahu nak buat macam mana. So Y minus K squared over 4 squared is equals to 1. So sebab kat sini X squared maksudnya X minus 0 lah. X minus 0, Y minus 0, sebab tu dia dapat X squared dengan Y squared. X minus 0 squared, Y minus 0 squared. So kita tengok dia nak foci, dia punya, nak foci dia. So center dia dekat sini adalah kosong-kosong. Ni H, ni K kita. So center untuk kita punya ellipse ni adalah 0, 0. A squared is equals to, sebab A mesti yang associate dengan X. So A squared equals to 5 squared. A equals to plus minus 5. B squared equals to 4. B equals to plus minus 4. And then C squared adalah yang besar tolak yang kecil, which is 25 tolak 16 kita dapat 9. So 25 tolak 16 dapat 9. So C is equals to plus minus 3. Okay. So B C equals to plus minus 3. Dia memang kalau equation of ellipse mesti kena equals to 1 eh. Kalau dia tak equals to 1, you have to make it equals to 1. Okay. Dulu baru dia adalah equation of an ellipse. So kita nak foci je tadi dan kita tahu kita punya ellipse ni horizontal ke vertical anak-anak? Horizontal ke vertical? Horizontal. Horizontal sebab A lebih besar daripada B. So X lebih besar daripada Y. So that's why lah dia horizontal. Dan kita ada center kita tadi dekat kosong-kosong. Dan bila kita kata horizontal, major axis dia mestilah horizontal juga. Dan foci dia dekat sini, this is the focus dan this is the vertex lah. Ni V, ni V. Kita nak dia punya focus sahaja.
Dan kita perlukan apa untuk dapatkan kita punya fokus ni? Kita perlukan dia punya nilai jarak di antara center ke fokus. Jarak di antara center ke fokus adalah C, which is plus 3 dengan kalau ke kiri minus 3 lah. So sebab center kita kosong-kosong, so senang kita tengok. Kalau kita ke kiri ke kanan, nilai yang akan berubah adalah nilai X, bukan nilai Y. So nilai Y tetap sama kosong. So siapa yang nilai Y dia bukan kosong ni dah salah. Okay, so jawapannya sama ada A atau B je, dan jawapan dia mestilah B sebab X ni yang kita tambah 3 jadi 3, 0. Dan X juga yang kita tolak 3 jadi negative 3, 0. Ingat bila kita ke kiri atau ke kanan yang bergerak adalah nilai X. Yang berubah adalah nilai X. Awak tak perlu hafal pun. Ini adalah konsep sahaja. Eh? Konsep. Faham? Dan awak boleh buat. Saya tak suka awak hafal banyak-banyak. Nak buat H tambah C. H tolak C. Ke K tambah C. Ke K tolak C. Nanti awak confuse yang mana satu, H ke K ke. Kalau awak ingat kiri kanan nilai X yang berubah, atas bawah nilai K, nilai Y yang berubah. So awak tak perlu nak hafal banyak-banyak. Awak hanya perlu tahu bahawa daripada center ke fokus tu adalah nilai C. Distance dia adalah C. So tambah 3 tolak 3 macam itulah. Okay, so ini adalah soalan circle lagi. Radius of a circle is given by, okay. So bila dia bagi soalan circle, kita boleh compare dengan dia punya general form. So kita ada 3y squared, 3x squared plus 3y squared plus 12x plus 12y plus 6 is equals to 0. So kita nak compare dengan general form of our circle. General form dia adalah x squared plus y squared plus 2gx plus 2fy plus c equals to 0. So kita tak boleh nak compare kalau dekat depan coefficient ni ada 3. So kita kena bahagi semua dengan 3 lah. So kita dapat x squared plus y squared plus 4x plus 4y plus 2 is equals to 0. So kita dapat dekat sini 2g is equals to 4, g equals to 2, 2f equals to 4, f equals to 2, then c is equals to 2. So kita boleh cari radius. Radius adalah square root of g f squared plus g squared. So 2 squared, 4 plus 4 minus 4. So dia adalah 4 tambah 4 tolak 4 square root 4. Dia, oh, saya salah kira kat mana-mana ke? Plus C ni dekat luar eh. Okay. Formula radius saya ni salah ke? 6 bahagi 3, 2. 12 bahagi 3, 4. 2G betul. C equals to 2. Betul? So apa yang salah? Saya tengok balik. Formula radius saya salah ke? Oh, G squared. Okay, G squared. Okay. G squared 4. Betul lah. Plus F squared 4. Betul lah. Tolak C. Tolak 2. Tolak 2. Bukan tolak. Tolak C squared. Tolak C sahaja. Okay, so 8 tolak 2, 6 square root, 6 jawapan dia. Betul? Di, okay. Nah, salah kat situ sebab selalunya kita guna standard equation kan. Nah, yang ni dia guna general equation. So radius untuk, saya tulis baliklah dekat awak. G squared plus F squared minus C. Bukan minus C squared. Saya minus 4 tadi, patutnya minus 2 sahaja. Okay, so itu cara untuk cari radius dengan bila dia bagi je equation of circle, ada dua benda yang awak confirm ada, which is dia punya center dengan dia punya radius. So sepatutnya tak ada masalah lah nak cari dua benda tu bila dia dah bagi dia punya equation of circle. Tak kisahlah dia bagi dalam bentuk general form ataupun standard form eh. Cumanya kalau dia bagi dalam bentuk expansion macam ni, tapi untuk ellips dan parabola awak kena guna completing the square sebab ellips dengan parabola tak ada general form untuk kita compare. Okay ke H5P1? Okay madam. Boleh madam.
Okay, so far soalan dia senang-senang saja sebab kita just nak uji awak punya konsep dan nak tengok soalan UPS nanti pun lebih kurang macam ni saja. Okay, find the length of the minor axis of the ellipse. Nampak ni dia bagi dalam bentuk yang kita kena susun lah. 2y squared plus 3x squared is equals to 18. Okay, kita kata kita tak boleh dapat equation of ellipse tu kalau dia bukan equals to 1. So, kena bahagi dengan 18 supaya kita dapat dia equals to 1. So, kita sebenarnya ada 3 per 18, 6 lah x squared over 6 plus y squared over 9 equals to 1. So, baru dapat equation of ellipse sebab dia equals to 1. So, kita boleh tengok dekat sini kita punya center adalah kosong-kosong sebab x tak ada tolak apa-apa, y pun tak ada tolak apa-apa. So, center is 0. And then a squared is equals to 6. B squared is equals to 9. So, sebab B lebih besar daripada A, so kita punya ellipse tu adalah ellipse yang vertical macam ni. Dan boleh tak kita dapatkan nilai C squared? Boleh. C sentiasa yang besar tolak yang kecil, 9 tolak 6 dapat 3 macam tu. Okay, dia minta length of the minor axis. So, minor axis yang kita perlukan adalah nilai A kita sebab minor axis kita dekat X axis ni. So A squared is equals to 6. A is equals to plus minus 6. So macam mana nak dapatkan minor axis? Minor axis kita dalam kes ni 6 dengan negative 6. So 2 darab 6. So 2 darab 6. Bukan 6 sahaja. 6. 6 adalah sebelah sahaja sebab kita ada 2 kali 6. So 2 apple lah. 2 darab 6 adalah length of the minor axis. Tengok betul-betul soalan dia minta minor axis eh, bukan major axis. So kalau dia minta major axis, jawapan dia 2/9 macam tu. Okay, ada apa-apa soalan so far? Apa soalan senang-senang je. If parabola has focus -1, 0 and vertex is -3, 0, finds its equation. So kita boleh tengok dekat sini sebab focus dengan vertex dia mesti dalam satu garisan yang sama. So persoalannya adakah garisan itu secara horizontal ataupun garisan itu secara vertikal. So kita tengok dulu fokus kita. Kita ada fokus -1, 0. So let's say this is fokus kita -1, 0. So -3, 0 ni dekat atas dia ke, bawah dia ke, kiri dia ke ataupun kanan dia je ke. Itu je dia punya possibility sama ada. Sebab dia mesti berada dekat atas satu garisan yang sama. Begini, begini ataupun beginilah awak punya vertex tu. So dia kata -3, 0. So apa yang berubah? Dia punya nilai X dia, nilai Y dia masih lagi nilai Y yang sama. So yang berubah adalah nilai X. So bila dia nilai X yang berubah, dia ke kiri ataupun ke kanan. So yang atas ni kita boleh padamlah. So nilai Y dia tak berubah, nilai Y dia still sama, kosong. So yang berubah adalah nilai X dia. So kalau kat sini -1, -3 kat mana? Of course lah yang sebelah kiri. So kita tahu vertex dia adalah dekat sini -3, 0 macam tu. So bila kita ada vertex macam ni, tak mungkinlah parabola kita bentuk dia begini. Tak mungkin. Tak mungkinlah bentuk dia begini. Tak mungkin sebab fokus mesti berada dekat dalam kita punya parabola tu. So nak tak nak memang kita punya bentuk parabola tu begitu. Dan bila bentuk parabola kita ni macam ni, kita boleh tahu oh dia ke kanan. So maksudnya equation yang kita nak gunakan sebab parabola dia ada dua jenis kan. Dia sama ada y minus, dia punya standard form adalah y minus k squared equals to 4px minus h ataupun x minus h squared equals to 4py minus k. So yang mana satu yang kita nak guna, y squared ke x yang squared? 5py1? Y yang squared.
Y yang square sebab dia ke kiri ke kanan. Saya dah ajar hari tu macam mana nak ingat siapa yang square, X yang square ke Y yang square. Kalau X yang square selalu kita jumpa senyum masam. Senyum masamnya selalunya graf kuadratik yang X square. So kalau the other way round maksudnya ke kiri kanan tu Y lah yang square. So this is the standard form. Okay, this is the standard form. Vertex kita negative 3, 0. So this is actually our H and this is our K. And dekat sini adalah nilai P kita. So jarak di antara vertex dengan focus, vertex dengan directrix line adalah kita punya nilai P dia kita boleh dapat daripada situ. So vertex ke focus negatif 1 dengan negatif 3 jarak dia adalah sebanyak 2. So kita tahulah P kita sama dengan 2, H kita negatif 3, K kita kosong. Tak apa kita senaraikan macam ni supaya kita tak confuse bila kita nak buat equation tu. Y minus 0 squared Y squared 4 darab 2, 8, X minus H, X plus 3. Okay, tak ada tapi dia sebenarnya dia expand. So Y squared equals to 8X plus 24. So yang mana satu, A ke D? Jawapan dia A lah. Alright. So senang je. Okay, find the focus of the parabola. X squared minus 4X plus 10Y minus 20 equals to 0. So soalan ni dia bagi dalam bentuk yang expand. So kita tengok boleh tak kita negative 10y plus negative 10y. Plus 20 eh. Macam tu. So macam mana ni nak jadikan dia dalam bentuk yang completing the square tu. Maksudnya dalam factor dalam bentuk expand versus square dia dekat luar. So kita buat dalam bentuk completing the square. Macam mana nak buat untuk completing the square. Tengok betul-betul. Saya ada dah ajar banyak kali buat completing the square ni. Tak apa. Plus B over 2. B kita negative 4 over 2 squared minus negative 4 over 2 squared. Apa negative 4 ni? Negative 4 ni adalah B kita. Per 2 kita square. Kita macam tambah apple, tolak apple. So sebenarnya tak effect pun kita punya equation asal ni. Kita cuma tukar cara tulis dia sahaja. Okay, yang belah kanan ni tak perlu nak buat apa-apa sebab dia tak ada square dan kita tak perlu nak orang kata apa buat completing the square pun sebab ini bukan ellipse, ini adalah parabola. So bila parabola dia sebelah sahaja yang ada square kan. Okay, so this is the completing the square. So di tiga term ni akan jadi X minus 2 squared. Mana datang 2? Negatif 4 per 2. Dapat negatif 2. So X minus 2 squared. Minus negatif 4 over 2 negatif 2. Negatif 2 squared is negatif. Negatif 2 squared adalah 4. Tapi sebab ada negatif kat luar. So dia jadi macam ni jugalah. Equals to negatif 10Y plus 20. Kita susun balik. X minus 2 squared is equals to negative 10y plus 24. So kita dapatlah kat luar ni sebab kita tak nak y tu ada apa-apa coefficient lain selain daripada satu depan dia. So kita keluarkan negative 10y tolak 24 per 10. Ha, macam ni. So x minus 2 squared. So sebenarnya kita ada 4P is equals to negative 10. P is equals to negative 10 over 4. Okay, so kita tengok fokus untuk parabola kita sebab P kita negative. So maksudnya dia di graf senyum. Dan vertex kita dekat 2 negative 24 per 10. So 2 negatif 24 per 10 kalau kita tekan kalkulator negatif 24 over 10 which is negatif 2.4. Okay, sebab fokus kita mesti berada dekat dalam ni. So this is our focus dan jarak di antara vertex dengan fokus adalah 10 per 4. So dia tolak 2.5. So sebab negatif 10.4 kan dia tolak 2.5.
So bila kita ke atas ke bawah, nilai yang berubah adalah nilai y. So x kita still samalah 2. Dan tadi kita ada negatif 2.4. Kita tolak dengan 2.5. So kita dapat negatif 2.4 minus negatif 2.5. So kita dapat 0.1. So 0.1 adalah kita punya focus of the parabola. Saya salah tekan ke? Betul. Jawapan dia A. Kita tengok balik. X squared minus negatif 24. So bagi dengan 10. Negatif 24 per 10. Negatif 24 per 10. Betul. So 4P is equals to negatif 10 over 4. Negatif 10 over 4. Negatif 2.5 lah. Negatif 2.4 ke bawah. Betul. So dia tolak 2.5. Saya ada salah kat mana-mana ke? Kawan pun macam blur, tak tahu saya salah kat mana. Negatif 10 bagi 4. Oh, okey, 2.5. So jarak dia adalah 2.5. Turun ke bawah. Okey, saya KLV lah dulu soalan ni. 24 bagi 10 betul lah. 24 ke 10. 2.4. Tolak. 2.5. Ah, itulah negatif 0.1. Saya kena tekan ke tadi? 2.4. 2.4. Oh, okey. Awak tahu tak saya salah kat mana? Yang ada yang keadaan negatif tu ke, madam? Ni, ni. Apa? Ni sepatutnya positif 2.4. Saya pergi letak negatif 2.4. Ni. Ni kita punya H. Ini H kita 2, ni K kita 24 per 10. Saya pergi letak negatif, sepatutnya dia positif lah. Sebab formula dia kan X minus H squared equals to 4PY minus K. So K kita terus ambil 24 per 10 ni. So 2.4 eh. Okay. So kat sini lah saya salah tadi. Vertex saya salah. So 2.4, so kita tolak dengan 2.5. So kita dapat negatif 0.1. So jawapan dia A. Okay, minta maaf. Dah tengah hari kan? Awak pun tak perasan nak saya salah. Thank you eh. Okay, so kita tengok seterusnya pun sama. Dia bagi tadi, kalau tadi parabola. Kalau tadi parabola dalam bentuk expansion. Ini dia bagi ellips pula dalam bentuk expansion. So nak tak nak memang kita kena guna completing the square untuk solvekan kita punya ellips ni supaya kita dapat dalam standard form dia. Apa standard form untuk ellips? Dia mesti X minus H squared over A squared plus Y minus K squared over B squared equals to 1. So nak dapatkan dalam bentuk ni, ini kita kena tukar dia, tukar cara tulis dia lah. Okay, so asal dia, dia adalah 3X squared plus 6X, okay, plus 5Y squared minus 20 equals to 0. So saya tengok kat sini y ni memang dia seorang sahaja, tak ada masalah. Yang masalah adalah x kita ni. So x kita ni kita nak jadikan dia dalam bentuk completing the square. Okay, kita kena jadikan dulu, kita kena factorize dulu 3 ni supaya dalam ini yang kita nak buat completing the square ni, x square ni dia punya coefficient 1 sahaja, bukan 3. Kalau tak kita susah nak buat completing the square dia lah. So 6 bahagi 3, 2. 2x, okay. Plus
5y squared minus 20 equals to 0 tadi. Tak ada masalah yang warna hijau tu. Sekarang yang warna merah ni sahaja yang saya nak. Mana tahu budak tu. Okey. Yang ni je yang kita nak jadikan dalam bentuk computing the square 3. X squared plus 2x plus. Okey. B over 2. B over 2. 2 over 2. Squared minus B over 2. 2 over 2 squared eh. Plus 5y squared minus 20 equals to 0. So yang dalam bracket ni dia akan jadi x plus 1 squared minus 1 kuasa 2. 1 lah. So minus 1. Okay. Plus 5y squared minus 20 equals to 0. So, kita dah dapat dah dalam bentuk completing the square dia sebenarnya adalah 3, expand balik, 3x plus 1 squared plus 5y squared minus 3, 3 darab negatif 1 tadi kan, negatif 3 tolak 20 sama dengan 0. Okay, so dekat sini kita boleh selesaikan dia. 3x plus 1 squared plus 5y squared equals to negative 23. So, positive 23 lah. Salah lagi plus minus nanti. Okay, lepas tu kita nak dia bahagi dengan, saya ada salah kira ke? Risau betul. Sekejap eh, saya tengok. 3x kuasa 2 tambah 6x plus 5y squared minus 20. Betul, minus 20. Ni saya factorize 3, 6 bahagi 3, 2. Betul, 2 per 2, 1. X plus 1 minus 1 squared 3 times negative 1 is negative 3. Betul, negative 23. Okay. So, kita nak jadikan ni equation of ellipse mesti kena bahagi dengan kena bahagi dengan 23 lah sebab equals to 1 kan. So bahagi 23, bahagi 23, bahagi 23. Soalan ni tanya apa? Find the center. Oh, senang sahajalah. So center kita adalah dekat sini H. Kita tengok H dengan K kita. Okay, H kita negative 1. Y minus 0 is 0. So kita punya center adalah negative 1, 0. Jawapan dia B. Okay, tak perlu susah-susah kita nak cari A squared, B squared, C squared ke sebab dia cuma nak center saja, bukan bukan vertex ke, bukan foci ke apa ya. So terus dapat center lepas awak dah jadikan dia dalam equation of ellipse tadi X plus 1. So kita tahu H kita sama dengan negative 1 dan Y equals Y minus 0, so H, K sama dengan 0. So center negative 1, 0. Macam tu sahaja. Okay, boleh teruskan lagi ke? Boleh, madam. Okay, so dia tanya find the equation of tangent to the circle at the point. Okay, ni sebenarnya soalan ni minta cari equation of tangent of the circle. So first of all, ni kena tengok baliklah equation of tangent tu. So kita ada satu circle. Kita ada satu circle dan kita kena carilah dia punya center dengan radius of this circle. So saya tulis equation of this circle 2x squared plus 2y squared plus 3x minus 6y equals to 89. So x squared plus y squared plus 3 over 2x minus 3y equals to 89 over 2. Semua ni saya bahagi dengan 2 sebab kita nak compare dengan general form dia. So general form dia, sebab saya nak dapatkan dia punya center kan dengan dia punya radius. So dekat sini kita ada 3 over 2 is equals to 2g sebab kita compare dengan dia punya general form of the equation x squared plus y squared plus 2gx plus 2fy plus c equals to 0. So kat sini minus
69 over 2 equals to 0. So, kita nak compare siapa sekarang? Kita nak compare 2G dengan 3 over 2. So, G is equals to 3 over 4. And then, kita nak pula, kenapalah susah-susah sangat dia punya G dengan F ni. So, 2F is equals to negative 3. So, F is equals to negative 3 over 2. Okay, so sekarang kita tahu dia punya center adalah negative G, negative F. So, negative 3 over 4 dengan 3 over 2. This is our center. Then, this is our center, negative 3 over 4 dengan 3 over 2. And then, dia minta... dia minta equation of tangent dekat negative 3... 8 macam ni. So kita nak cari equation of tangent garisan dia yang macam ni. This is the equation yang dia minta. Okay, tapi kita boleh dapatkan dulu kita punya, kita tak boleh dapatkan terus equation of tangent sebab kita tak ada dia punya gradient of the tangent. M tangent kita tak ada. Tapi sebab kita ada ni normal. Normal to the tangent. So, tahu kan saya memang tak pakar nak tulis garisan ni. Okay, macam tu. So, this is yang kita nak tangent. Tapi ini normal yang kita ada. So, macam biasalah kita boleh dulu cari M tangent, M normal. So, M normal adalah 8 tolak 3 per 2 bahagi dengan negatif 3 tambah 3 per 4. So sekarang tekan je kalkulator. 8 tolak 3 per 2 bahagi negatif 3 tambah 3 per 4. So sebenarnya ini step yang sama je macam dalam lecture note tu. Negatif 26 per 9. So ini adalah M normal. Kita tak nak M normal. Kita nak M tangent. So M tangent darab M normal sama dengan negative 1. So M tangent adalah negative 1 bahagi dengan 26 per 9. So dapatlah jawapan dia 9 per 26. So macam mana nak cari equation of tangent? So ingat formula dia adalah y minus y1 equals to m tangent x minus x1. So y dengan x ni y dengan x lah because it's just any point on the line. Tapi kita sebab kita ada point dekat sini, point kita 8, y1 kita 8, m tangent kita 9 per 26. Okay. X kita X. X1 kita adalah negative 3 because this is one point on the equation of tangent line yang kita nak cari tadi. So kita pun bolehlah selesaikan ni Y minus 8 equals to 9X over 26 minus 9 per 26 darab 3 27 per 26. 27 over 26 sebab dalam ni dia tak ada dalam bentuk pecahan. So dia samakan semua penyebut ni, 26 ni boleh bawa pergi sebelah. Dia sebenarnya adalah 26y minus 26 darab 8 208 equals to 9x minus 27. So kita tengok mana yang berkenaan. 26y tolak 9x negatif 208 tambah 27 ni parah ni kalau kita tersalah kira panjang step dia equals to 0. So mesti ada salah kira ni sebab tak dapat 235. Kenapa tak dapat 235? Kita tengok saya ada salah kat mana. Y tolak 8, 9 per 26 darab 27 di 208 208 tambah 27 235. Okey, dia mesti ada tanda salah tanda dekat mana-mana ni. Kita tengok
point negatif 3 Madam, 8. Ya, yes, saya. bukan X plus 3 ke? X plus 3. Oh, betul. Salah lagi kan? X minus negatif 3. So, dia jadi X plus 3. Betul. Saya salah sekali lagi. Tanda. Minta maaf. Okey. Tambah 27. So, yang ni bawa pergi sebelah sana. Negatif 208. Tolak 27. Barulah dapat negatif 235. Ampunkan saya. Kesalahan kedua dah hari ini. Tanda. Okey, 26Y tolak 9X tolak 235 equals to 0. So, jawapan dia adalah D. Eh? Ha, baik, tak salah banyak. Okey, so macam itulah nak cari equation of tangent. Tapi awak kena tahu tangent tu kat mana. So, kalau awak tak tahu tangent tu dekat mana. So, awak pun tak fahamlah macam mana nak cari equation of tangent. Okey, besar kemungkinan exam final nanti adalah dalam bentuk subjektif. So, bila dia dalam bentuk subjektif, it is very important for you to know all this thing. Especially macam mana nak cari equation of normal dengan equation of tangent ni lah. Okey, so yang ni, yang dekat dalam, dekat radius ni adalah normal dia. Yang kat luar ni adalah dia punya tangent dia. Okey, saya rasa dah penat dah. Kita dah buat 9 soalan. So, kita boleh sambung kod minggu depan untuk saya bagi recording yang MacBus ke-8 ni. Boleh? Boleh, Madam. MacBus yang ke-6 saya dah boleh, Madam. Saya dah buat sebanyak 3 part. 3 part, MacBus yang ke-6. So, yang tu saya dah post dekat dalam YouTube. Ada MacBus 6 part 1, MacBus 6 part 2 dengan MacBus 6 part 3. So, itu semua topik 4 lah. So, ini yang untuk revision. Revision apa? Untuk UPS 2 nanti. So, minggu depan kita boleh fokus pula untuk tengok MacBus yang vektor punya. Okey, itu sahaja daripada saya untuk hari ini. Kita jumpa lagi next week insyaAllah. Itu sahaja and thank you H5P1 and Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Madam. Thank you, Madam. Thank you, Madam. Thank you, Madam. Thank you, Madam. Oh, by the way, saya ada post